Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga dalam Al-Quran dan hadis menceritakan manusia ni dalam dunia ni tuan-tuan orang beriman ni ada tiga kategori. Masya-Allah, kita nak tengok kita duduk kelompok mana. Dalam Al-Quran Allah telah ceritakan yang pertama, wa ashabul yamini ma ashabul yamin, golongan kanan. Siapakah golongan kanan? Allah telah beritahu kepada kita. Golongan kanan ni tuan-tuan, mereka ni orang mukmin biasa yang beribadat kepada Allah Subhanahu taala, yang taat kepada Allah, mati dalam keadaan husnul khatimah. Masya-Allah. Ini golongan kanan, masya-Allah. Allah bagi macam-macam nikmat kepada dia. Tetapi tak sama dengan satu lagi golongan, Allah beritahu as-sabiqun as-sabiqun. Golongan yang kedua di kalangan ahli syurga yang paling tinggi martabat mereka dalam syurga, iaitu golongan yang berlomba-lomba dalam beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita sangat beruntung tuan-tuan, kerana Allah kita Maha Penyayang. Tuhan kita Maha Penyayang. Dia tak kira hidup kita yang awal. Selalu kalau tuan-tuan pergi college community, dia tulis kat situ, tak kira daripada mana anda bermula, yang penting di mana anda berakhir. Rupanya dia pun ambil husnul khatimah dia, Masya Allah. Tak kira lah dulu belajar SPM dulu, tak lulus ke tak kira lah. Yang penting ujung-ujung esok jadi jutawan juga, dia kata. Masya Allah. Ya. Jadi Allah Ta'ala Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah Ta'ala tak tengok kita 50 tahun, 60 tahun. Kita punya kesilapan kita, dosa kita, maksiat kita, kekurangan kita. Kita taubat pada Allah, minta ampun pada Allah. Yang dulu-dulu punya kesilapan kita, tinggal sembahyang, tinggal puasa semua. Kita azam bertaubat pada Allah Ta'ala. Allah Subhanahu Ta'ala nak kira kita dua perkara, tuan-tuan. Yang pertama, innamal a'malu bil khawatim. Amal ni Allah Ta'ala kira ujung sekali, tuan-tuan. Last sekali, final. Final kita mati dalam keadaan mana, itu yang kita nak tengok, tuan-tuan. Mati dengan husnul khatimah ataupun su'ul khatimah. Mati dengan happy ending ataupun sad ending, Masya Allah. Kita nak habiskan hidup kita ni dengan gembira ataupun sedih, tuan-tuan. Masya Allah. Nak tengok, Masya Allah. Kita sendiri buat keputusan, tak payah fikir hal orang lain. Hal orang lain kita boleh dakwah, kita boleh tegur, kita boleh ajak. Tapi fikir diri sendiri, tuan-tuan. Anak kita, keluarga kita, macam mana nak berakhir. Yang kedua, Nabi SAW sebut kita, bu'ithal insanu ala ma mata alim. Manusia dibangkitkan dalam keadaan mana dia mati. Kalau mati tengah baca Quran, insyaAllah di padang mahsyar dia bangun dalam keadaan tengah baca Quran. Kalau mati sedang menuntut ilmu, dalam keadaan menuntut ilmu dia mati dan dibangkitkan di padang mahsyar. Kalau mati tengah buat umrah, insyaAllah tengah buat haji, dengan keadaan macam orang sedang balik mengerjakan haji. Tetapi waliyazubillah, kalau mati tengah buat maksiat, masyaAllah dalam keadaan itu Allah Ta'ala akan bangkitkan kita di padang mahsyar, waliyazubillah. Semua orang tengok kita, tuan-tuan. Semua orang akan pandang dosa yang kita buat tu, nampak manusia akan tengok, masyaAllah.